Hai dan assalamualaikum semua. Okey, untuk video kali ini saya tak buat video makan, saya tak buat video review makanan ataupun saya tak buat video reaction. Okey, macam seperti yang korang tahu, video reaction saya tak boleh nak buat sebab saya punya handset satu lagi tu pecah. Dia punya screen dia tak betul. Dan kalau nak buat video makan, saya tengah jaga makan kononnya lah, tapi tak tahulah. Okey, saya tak nak buang masa. Okay, sekarang ni saya nak tunjuk saya punya saya dapat first payment gaji daripada Google AdSense. Okay, ya, surat. Okay, surat Google AdSense. Okay, surat ni saya dapat masa bila beberapa hari lepas. Saya dapat dalam 3 hari lepas ke 4 hari lepas. Okay, surat ni saya dah buka dah sebenarnya. Okay, saya dah buka. Okay, dekat sini dia ada alamat. Okay, alamat. Okay, so lepas tu dekat dalam ni juga dia ada pin code untuk dimasukkan dekat dalam kita punya account kita. Bila kita login Google AdSense, okay, dia ada 6 angka. Okay, pin. Dia ada pin kat sini. Kalau orang tanya kenapa saya tak buat react pakai apa laptop, saya rasa bagi saya leceh lah sebab nak record kan. So saya ingat nak pakai laptop untuk buka Google AdSense. So nanti balik nanti saya akan login dan saya akan masukkan pin 6, pin code ni 6 angka dekat dalam saya punya account AdSense. Okay, so saya punya Google AdSense alhamdulillah cecah $100. Okay, $100 kalau bahagikan, kalau kalikan dengan kita punya rate untuk niche kita dalam 4 hingga 4.1 macam tu sebab saya tanya bank. Okay, so korang kira sendiri berapa. Okay, alhamdulillah lah. Okay, berkat daripada sokongan korang semualah. Okay, so nanti balik nanti saya akan sambung, saya akan masukkan nombor pin code kat dalam laptop. Okay, keep it now. Okay, ni adalah pendapatan saya sepanjang saya jadi YouTuber, $118.45. Okay, so saya dah login awal-awal. Screen tak berapa baik pula, dia goyang-goyang kan. So setakat ni, hari ni saya tak dapat apa-apa. Semalam tak dapat, last 7 days pun tak ada, this month pun tak ada. Sebab apa? Sebab saya jarang upload video. So macam ni lah, dia jarang upload video. Video pun tak ada. Oh, nak iklan. Verify your billing address. Okay, dia dah hantar pin ni. Okay, dia dah hantar Google AdSense ni. Okay, 14 Julai dia dah hantar. So dia kata it should take 2 to 4 weeks to arrive. Okay, so dia dah sampai, tak sampai sebulan, sikit lagi nak sampai sebulan. So dia kata verify your address by entering the pin we send you. Okay, okay, your pin. Okay, your pin ni kita tengok kat dalam Google AdSense ni. Okay, so kita masukkan 6 angka. Okay, kita masukkan 6 angka. Saya dah masukkan. So kita submit sahaja. Pastikan nombor ni betul eh, 6 angka eh. Submit. Okay, so pin correct, your billing address has been verified. Okay, so alhamdulillah saya dah settlekan. So dekat sini saya boleh tengok lah, okay, performance last 7 days versus previous 7 days saya macam mana. So saya punya views memang drop. Okay, drop. Okay, RPM, impression. Okay, so kita boleh tengok kat sini lah. Okay, okay, ni saya dah lepas, dapat $100. Alhamdulillah, terima kasih semua. Okay, your payments are currently on hold because you have not verified your address. So selagi korang tak confirmkan korang punya payment, on hold. Okay, so saya dah boleh keluarkan duit ni, cuma tunggu masuk kat dalam bank account saya. Okay. Okay, itu tadi adalah antara
saya punya pendapatan sebagai YouTuber. Okey, sebenarnya saya tak jangka saya akan dapat pendapatan macam tu, lebih daripada $100. Terima kasih banyak kepada Kura yang sudi support channel saya. Okey, dan saya punya channel dah mencecah 10,000 subscribers. Alhamdulillah, terima kasih semua. Okey, so sebelum saya undurkan diri, okey, jangan lupa like, comment, share dan subscribe channel ni dan tekan loceng untuk sebarang notifikasi daripada channel ni, okey. Dan jangan lupa like FB page dan Instagram saya, Siti Hajar Dawiyah. So kalau korang rindu nak tengok perkembangan, nak tengok perkembangan saya, korang boleh follow FB personal saya, Siti Hajar Dawiyah, dan juga Instagram saya. Okey, sekian saja daripada saya, Siti. Assalamualaikum. Bye.